Dan yang terakhir ialah L. L. Berarti yang huruf AQI, AQI itu adalah merupakan jejak-jejak jiwa akil yang ditinggalkan untuk kita, yang akan kita jadikan sebagai legacy, yang ditinggalkan oleh legacy dia kepada kita untuk kita pelajari, untuk kita ikuti. Maka itulah saya nampak nama Amerika nama dia lepas berbis, gaji lepas berbulan tu rasa macam sedih. Rasa cinta ada kan? Rasa sedih. Tak tanggih apa tau. Tapi apa, itu ujian. Ujian. Saya beritahu bahawa ada dekat kan? Mata lepas satu video kali ini. Mahal lagi ya? Tapi pada masa itu memang saya agak keberatan sebenarnya. Keberatan, sedih, rasa nak tinggalkan kesempatan. Sebab ini sekolah pertama yang tempat saya bertugas. Jadi macam rumah pertama saya tidak rasa macam macam berhubung kan. Nak tinggal itu rasa berat sebenarnya. Tapi kita terpaksa berjalan untuk tingkatkan kita punya diri sendiri. Dan yang berkenaan yang saya cakap tu kan, kata boleh sendiri kan, betul-betul secara teknikal tu betul. Ya, memang kalau kita tak siap saja memang dia akan tak balik sana. Jadi jangan risau sana. Jangan risau bahagian penuh-penuh Malaysia tu dekat TPA dekat sebelah. Ada syarat ni kalau saya nak balik sini. Jadi saya dah beritahu tadi saya tadi. Jadi kalau ambil saya yang nak angkat kan, saya okey. Dia nak angkat sekarang. Pasal nanti yelah, kita uruslah dokumen semua-semua tu kan. Boleh, tak nak masalah. Saya sanggup, tak nak masalah. Ya, betul lah. Yang kedua, saya beritahu sejak bulan itu, kalau ambil saya jalan tu, tapi betul satu bila nak tinggalkan sekian itu, saya ni memang sangat keberatan. Tapi yang saya fikir paling banyak tu ialah bila sekolah sebenarnya. Sebab bila tinggalkan sekolah tu maksudnya pas tinggalkan student, jadi risaunya pembelajaran lah. Jadi saya harap sampai yang anak saya tu yang perform ada dah ambil kan, dah ambil perempuan senang ambil. Tak masalah lah, ada dan saya sebab Allah kita dah ambil extra phone boleh bekerja dia tak sedih satu lagi tu saya risau cik tu lah bila saya pindah tu jawatan tugas yang nak serah tu sampai sekarang tu saya jumpa cikgu Munala tu beritahu kenapa dia nak terima kasih. Sebab apa? Dulu bukannya kata gila jawatan kan, nak ambil banyak kerja kan. Cikgu masih apa kau nak cakap dulu kata gila jawatan. Ada kau nak cakap gila jawatan saya harap saya ingat. Tadi pulang dah dulu kan. Lepas kata cikgu Sahimi lepas keluar ni berhenti kan. Lepas cikgu Singa keluar kan. Kata-kata saya ambil gitu. Sebenarnya tu kata-kata saya pun kabar sebab strateginya adalah bila saya ambil tugas-tugas tu, kemudian saya tak nak suruh buang. Itu kan? Tapi bila dah ambil banyak tu, sebenarnya satu lagi ialah nak bantu guru-guru yang elak. Kalau saya ambil, maksudnya cikgu lain tak payah ambil.
jadi pas setelah saya lepas dah cukup bantu sertifikat kelahan pada semua warga SMK Ibn Said kerana dalam tempoh 5 tahun 5 bulan saya di SMK Ibn Said ini kan, saya dah belajar banyak, sangat banyak benda saya belajar. Dari sebab pun saya dulu belajar kat universiti, saya hanya belajar konten sahaja. Bila buat IPLI di maktab, saya belajar macam mana nak jadi cikgu. Tapi bila saya masuk Ibn Said, baru saya belajar macam mana nak jadi seorang guru. Kalau di maktab, hanya teori saja macam mana nak belajar. Dan inilah tuan-tuan tu lah yang paling banyak mengajar saya. Sebab apa bila tuan-tuan masuk, sebelum tu bukan kata saya tak tulis. Lepas tuan-tuan masuk, barulah saya start mula baca semua training kan. Masa sebelum saya masuk tu, yang tanya pilih apa, habis tu saya buat sebab awak sempat. Tidak tahu kan, ada arahan macam tu. Lepas tu, lepas apa, tuan-tuan masuk, dah asyik-asyik tanya satu keliling, saya jumpa satu file. Sebab saya pantang ni cabar. Bila nampak tuan-tuan macam tu, jadi kan, kita jenis dalam syarat kita tak nak target kan. So kita bawa tu lah, file tu bawa lah, tanya satu pun tanya. So bawa lah macam ada gambar lagi. Guru-guru baru dijemput Cikgu Fariha. Cause you lit the match, getting nice to flame. I'm the TNT, but you're the spark to blame. And it's fire, burning holes inside my brain. Feel the fire, heat that melts us down again. Now it's pouring through my veins, but I said you're the spark to blame.